aku saya masuk entry tadi ya. Saya tunjuk. Nampak tak? Ni. Stash dah silang ke atas M5. Nampak? Pastikan dia berkali-kali ya masuk, bukan sekali je. Berkali-kali. Ha, macam ni nampak. Banyak kali dia masuk. Saya sebenarnya tak pandai sangat nak bercakap terang. Satu, kenapa saya suka broker SM? Broker SM dia bagi kita macam apa? Bagi kita bonus. Bonus tu pula support margin. Macam semalam saya masuk $47. Ha. Ni tadi saya dah withdraw. Korang tengok ni. 20%. First, korang buka account dengan SM, dia bagi 50%. Contoh kalau korang deposit 100, korang akan dapat 150. Andai kata 100 korang tu MC, korang masih ada lagi, masih ada $50 untuk korang trade. Itu sebab apa saya tak nak drop mana-mana broker. Tapi setakat ni saya trade banyak broker, SM ni antara yang terbaik lah. Sebab bonus dia support margin. Ha, yang saya claim 5, yang untuk 50% tu dia bagi $500 sahaja. Orang claim lah, kira contoh deposit $50, 50 sampai cukup $500, okey habis. Sampai dekat tu je. Lepas tu dia bagi, kalau tak silap saya, $4,000. Untuk $4,000 korang deposit tu pula, dia bagi bonus 20%. Okey, saya sekarang dah deposit untuk account bonus ni, saya rasa dalam baru $500 saya deposit. Jadi dia bagi, korang boleh lah claim. Contoh deposit $100, dapat $20. Dapat $20 untuk korang trade. Andai katalah kan kat atas ni, korang trade, deposit $100, dia akan jadi $100 lah kat atas tu. Tapi bonus $20 ada. MC je $100 ni, ada lagi $20 korang boleh, boleh trade. Itu kelebihan SM. Bukan nak promote lah, tapi korang-korang boleh lah support korang punya margin tu, MC. Lepas tu SM pula ada loyalty point. Loyalty point ni dia bagi ikut pangkat lah. Yang besar pangkat tu nanti saya tunjuk. Okey, tak apa. Untuk masa ni saya tunjuk dulu jumlah loyalty point yang terkumpul saya. Sekejap saya pause dulu video saya. Sebab saya nak kena masuk password apa semua nanti ni pula kan. Okay, saya pause sekejap. Okey, dia dekat sini. Loyalty point ni. Korang tengok. Okey, loyalty point pangkat saya, pangkat elite. Okey, tengok yang terkumpul yang boleh saya redeem bonus ni $16. Maksudnya nanti account saya MC je, saya boleh claim. Redeem ni saya masuk point, dia duduk kat bahagian equity. Jadi $16 ni saya boleh trade. Cuma saya tak boleh buat keluar je lah. Ha, lepas tu keuntungan yang kita dapat, kita boleh keluarkan, tak ada masalah. Itu kelebihan SM. Ada dua talian hayat untuk broker ni. Sebab tu sangat-sangat saya suggest lah. Okay, kita sambung pula kat sini. Banyak saya trade, saya guna teknik kat sini. Saya banyak guna support and resistance je lah. Lepas tu candlestick pattern, bentuk-bentuk candle. Ni tadi pukul 2 tadi ni, candle 4 jam bertukar ke seterusnya ni. Ha, jadi saya masuk lah. Patut saya biasa main malam, saya trade malam. Lepas tu siang jarang masa trade, saja je saya nak buat video ni. Tadi pun saya dah withdraw. Main kecil-kecil je, trade kecil-kecil je. Okay, saya bagi contoh eh. Saya bagi contoh. Okay, contoh macam ni.
ni skrin, korang buka M5, mana-mana pair pun korang boleh masuk main, boleh trade. Okay, ni buka M5, korang kecilkan ni skrin ni, guna dua jari, kecilkan paling kecil, paling kecil. Korang tarik ke kanan, tarik ke kanan ni saya bagi contoh, tarik ke kanan. Korang tengok, okay, bila dah sampai kat kawasan ni, macam mana cara nak set up, korang boleh dekat buka tengoklah di description video. Kat situ saya ada tulis set up dia macam mana korang nak buat. Tak faham tak apa, korang komen je, nanti saya bagi tahu. Okey. Bila sampai kat level ni, korang kaji pula tengok kat atas ni, kawasan support dan resistance dia. M5 valid, M15 pun valid, M30 pun valid. Tapi korang tengok, kalau M5 ni untuk korang main short-short boleh lah. Kalau sampai M15, saya bagi contoh eh. M15 kat sini, kat bawah, nampak? Korang buy, dia masih duduk kat separuh lagi. Okay, selagi dia tak duduk kat atas ataupun kat bawah, macam mana saya nak cakap, selagi dia tak duduk kat atas ataupun dekat bawah, untuk saya lah tak berapa valid korang nak buy ataupun sell. Jadi saya masuk ni pun ada sebab dia lah, sebab saya ikut kawasan SNR. Okay, tapi kalau korang nak follow cara ni, follow SOP, tunggu dia duduk kat atas ataupun dekat bawah, baru korang masuk buy ataupun sell. Kalau M15 ni korang masuk untuk short, untuk long sikit lah berbanding M5. M5 ni korang nak main short-short boleh lah. Korang nak trade light-light je boleh. M1 pun valid, tak ada masalah. Korang tengok kalau korang nak main M1, M1 pun valid. Nampak? Dia langgar je, biasa dia akan naik balik. Cuma mungkin dia akan retrace, dia naik balik. Tapi M1 tak jauh lah candle dia naik. Ini saja sebab saya free. Biasa saya trade, saya tak boleh nak buat voice. Tempat saya duduk ni tak berapa nak sesuai sangat untuk saya bercakap. Sebab tu saya banyak guna record screen kosong je, tak ada bercakap. Sebab senang saya banyak trade malam. Malam market sedap sikit nak baca. Macam ni pun, tengok M5, korang kecilkan screen, kecilkan, rapatkan ke hujung. Korang tengok ni kan, dan langgar kat atas. Dia boleh jadi juga, okay, boleh jadi dah langgar atas, dia turun, dia main kat kawasan ni, dia naik balik kalau market dia kuat. Okay, jadi 2-3 kali korang boleh masuk sell kat sini. Ataupun kalau korang gayat, korang tunggu je dia turun, mesti dia akan turun sampai bawah. Walaupun dia tak turun kat sini, dia akan main retrace. Dia retrace, dia naik, dia retrace, dia naik. Walaupun market dia tengah sangat-sangat kuat untuk buy, selagi tak jejak dekat atas ataupun dekat bawah, korang jangan masuk lagi. Macam saya ni pun sebenarnya bahaya ni, sebab duduk kat kawasan tengah ni saya masuk. Saja sebab video ni nak tunjuk SOP dia. Tapi kalau korang nak light-light trade boleh, tak ada masalah pun. Okay, setakat tu sahaja dulu video saya. Sebab SOP tak complete, saya masuk juga. Ini waktu terluang saya untuk buat video yang ada voice. Sebab ramai yang komen minta saya buat voice, saya minta maaf lah kan. Saya pun nak edit video, saya tak pandai sangat. Okay, lepas tu pula banyakkan tengok lah BB yang kat luar ni. BB yang kat luar ni pun ada fungsi dia, tapi saya tak berpandukan sangat-sangat pun. Lepas tu pula ni line MA yang lain ni pun saya tak berpandu sangat pun, tapi ada jugalah guna dia. Senang cerita dia, saya banyak tengok kawasan support and resistance lah. Sambil-sambil saya main yang MA stocks ni, macam mana setup dia,
dekat description video saya ada tulis macam mana, cuma warna tu nanti saya edit balik sebab saya banyak copy paste je. Okey, ini saya banyak berpandu dekat ni, window 1 ni. Ni main window. Ni window 1. Saya banyak berpandu kat sini. Minta maaf sebab saya tak pandai sangat nak terang ni. Okey, dia tengok saya punya indicator yang saya masuk. Okey, ni kalau korang nak set up. Set up macam ni. 20, 3, 7. Profile close method anyway. Style, lepas tu dekat label bawah ni, ni korang kena tambah. Tak silap saya, kalau normal dia punya, dia buat 20 dan 80 je. Ok, ni korang tambah sendiri. 20, 80, 90, 10. Ok, lepas tu korang tambah MA. Ni MA. MA pertama 5, 0, exponential, close. Buat je 3 pixel ke 2 pixel ke, yang penting nampak lah garisan tu. Ok, ni yang kedua MA. 12, 0. Ok, yang atas ni saya tak berapa nak cadang sangat pun. Saya banyak tengok yang kat sini je ni. Window 1 ni main chat saya tak masuk sangat pun tengok. Seeloknya, sebaiknya lah kalau nak trade pada waktu malam sahaja. Korang tengok candlestick pattern pukul 10 malam. Kalau korang berani pukul 6 petang tu korang nak tengok dah bentuk dia. Contoh candle bearish panjang dia turun, korang tengok biasanya macam ni lah, saya bagi contoh. Tapi ni saya tengok yang minit 30 kan, tak boleh saya bagi contoh bentuk candle. Biasanya ni nampak candle terjun panjang. Kalau pun dia nak turun, contoh dia terbuka sebelah ni, jarang-jarang dia jadi. Dia pecah je candle seterusnya, dia terjun turun. Jarang-jarang jadi. Biasanya dia akan naik juga separuh, baru dia turun. Kebiasaannya. Jadi kalau korang berpandukan H4, memang jelas lah korang boleh tengok. Malam saya nak buat video, boleh record je sebab tempat saya tak berapa nak cun sangat lah. Saya nak tarik sambil saya bercakap. Suasana saya tak berapa nak cun. Jadi cukup lah korang tengok complete MA bawah ni dah complete, korang dah boleh masuk dah. Tapi pastikan orang rapat skrin, tarik pergi ke hujung. Jadi sekarang ni saya betulnya saya tak agak tak sesuai saya masuk sell ni, memang tak sesuai. Dia boleh naik balik ni boleh jadi dia naik balik, sebab tu bahaya. Sebaiknya tunggu dulu, tunggu atas ataupun tunggu bawah, lepas tu buat SL rapat lah. Contoh macam ni kan, korang tengok ni, dia turun, korang buat SL kawasan ni. Ok, kepak buy full margin. Sebab tu saya selalu kepak full margin je. Saya tanya macam mana saya dapat kat pucuk, dekat akar kan. Dekat akar saya nak buy, dekat pucuk saya nak sell lah. Saya betul-betul cakap memang saya mengadap candle kau-kau ni. Saya tengok dulu. Satu, broker SM ni, kalau korang buka M1, cuba korang tengok broker yang korang trade sekarang ni, cuba tekan M1. Tengok, kacau tak? Kebanyakan broker bila tekan M1 je, dia stuck. Sangkut. Jadi SM ni tengok lah, memang tak lekat langsung. Smooth je. Lepas tu korang masuk entry pun, dia laju.
masuk entry dia tak ada kira contoh kan. Biasa 02, 03 second tu orang nak masuk buy ataupun sell dia jadi macam stuck, sangkut. Kalau SM ni memang sedap, orang masuk terus smooth je. Dan untuk withdraw, nak withdraw SM sebelum ni kadang makan masa 2 hari, 3 hari. Sekarang ni saya cuba withdraw, tengok memang sekejap je. Paling cepat, paling cepat sekarang ni saya 5 minit, 3 minit tu dah masuk. Yang kadang-kadang dalam 4 jam, 5 jam lah untuk withdraw. Okey, setakat ni itu sahaja. Itu tak cun ni, saya masuk silap-silap masuk awal sangat sebab saya nak buat record kan, ada peluang untuk saya bercakap buat video. Okey, kira cumanya sekarang ni saya masuk tak kena time lah. Boleh nak masuk tapi bahaya, orang tengok tadi dia naik paling tinggi kawasan ni. Jadi kalau korang main full margin dia naik kat sini, silap-silap korang dah MC. Haa.